My Angkasa Amanah Berhad MAAB Syarikat Pengurusan Amanah Wasiat Hibah dan Harta Pusaka milik Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa sehingga 26 Julai mendaftarkan lebih 170,000 kes membabitkan anggaran jumlah nilai aset sebanyak RM86 bilion. Timbalan Presiden Angkasa Profesor Madya Datuk Dr. Abdul Rahman Abdul Razak Sheikh berkata daripada jumlah itu MAAB sudah menguruskan sebanyak 637 fail bagi pentadbiran harta pusaka yang dianggarkan berjumlah RM320 juta. Beliau kata angka berkenaan disifatkan besar bagi MAAB sebagai institusi menguruskan amanah harta yang masih muda berikutan usianya baru 7 tahun sejak ditubuhkan pada tahun 2014. Beliau berkata kepada pemberita ketika majlis penyerahan sumbangan dan infak bagi pihak waris Allahyarham Hassan Johan pada 26 Julai. Perkara harta pusaka ni banyak lagi ya yang dijalankan dengan cara pentadbiran yang lebih kemas sebagaimana hari ini sebagai contoh yang terbaik bukan hanya waris tersebut dapat cara pembahagian malahan memberi ruang bagi waris untuk menjalankan infak sekali.